seluruh amal wajib dan sunat tergantung, tidak ada tempat nak letak jika dia tidak semayang. Kerana apa? Kerana semayang ni tiang agama. Rasulullah SAW berkata atau bersabda, Umududdin as-salah, hadis sahih, segala tiang-tiang agama adalah sembahyang. Nah, rumah miskin PPRT, rumah kaya kondominium mewah 8 juta, semua ada tiang. Rumah lembu pun ada tiang. Tak lagi. Tahu tak? Nak buat rebah ayam ada tiang. Mesti ada tiang 4 batang. Nah, mana boleh? Kita nak letak tingkap, iaitulah haji. Nak letak dinding, iaitu puasa. Nak letak lantai, iaitu zakat. Padahal tiang tak ada. Tak boleh. Nah. Ha. Ayah haji kata, esok pukul 8, tukang datang rumah saya. Nak diri rumah, nak naik rumah. Ha. Semua kayu-kayu semua ada dah. Esok pukul 8, tukang pun mari. Assalamualaikum haji. Waalaikumsalam. Macam dijanjikan, kami semua tukang-tukang, 18 orang tukang, mari pukul 8 ni. Jadi nak diri dah ni, rumah haji ni. Mana tiang ni? Kan dia tukang tanya tiang dulu. Takkan tanya pintu. Tahu tak? Kami nak diri dah ni. Jawab Tuan Haji, begini, saya nak buat kelainan sempena Malaysia baru. Yang ini kami tak mahu buat tiang lagi. Kita nak tukang buat tingkap, dinding, semua siap dengan sink, dengan bilik air, dengan atap. Last kali cocok tiang ke bawah. Nampak? Jadi tiang belum buat lagi. Nak buat yang lain dulu. Tahu tak? Tukang pun tanya balik, Haji, Haji ada minum ketung tak? Nampak? Nah, ada pula nak letak tingkap, dinding dan sebagainya. Tiang tak ada. Tak boleh. Maka begitulah tergantung puasa orang yang tidak semayang. Kerana semayang ialah umududdin, tiang agama. Dan semayang yang akan ditanya first dalam kubur. Awalu ma yuhasabu alil abdu fil qabri as-salah. Awal-awal amalan yang ditanya di dalam kubur kepada seorang hamba ialah solat, ialah semayang. Wa in saluhat saluhasairu amali. Jika elok semayangnya, baru dikira elok amalan yang lain. Wa in fasadat, jika semayang tak ada atau semayangnya rosak, maka fasadat sairu amali au kama qala, punah rana habis segala amalan yang lain. Dah. Jadi janganlah kita termasuk dalam hak golongan pelik ni. Neh, ha, puasa saja macam nak mati, semayang dok. Yang dahsyat lagi, puasa pun dok, semayang pun dok. Neh, nampak. Tapi ada yang paling pelik, puasa pun tidak, semayang pun tidak, raya. Neh. Soalan seterusnya.